dan sebenarnya saya dengan dia yang tahu. Hai, anda bersama dengan saya Farhana Abdul Rahman, host Kapsul Hiburan BHTV. Apa kes? Hari ni kita nak interview dengan Lan, bukan Crystal, bukan Polystyrene, Lan Solo. Aduh. Okey Lan, okay, boleh sharekan sikit apa kes bertungkat di atas stage tadi tu? Sakit! Okey, actually saya segan sebenarnya nak bertungkat bagai sebab takut orang cakap saya raih simpati. Tapi itu nasihat daripada semua orang terdekat, family dengan doktor. So saya ikutkan jugalah sebab saya tak ada tempat berpaut. Saya sakit pada bahagian di bawah, belakang dan susah nak duduk. Nak duduk susah, nak bangun susah. Tapi bila berjalan dah okey. Sekarang ni dah 80% okey. Sebab tu boleh bangun juga tadi, paksa bangun kan. So bila berjalan tu, step tu agak slow sikit lah. Tak boleh nak laju. Punca ni keracunan makanan? Keracunan makanan dan pergi toilet berulang kali. Saya maksimum 2 kali je satu hari saya boleh. Lebih pada tu saya mak out. Makan apa tu? Mak saya mengidam macam-macam. Malam-malam balik ni, lagi balik tiba-tiba dia nak ucian tosir lah. Saya ni ikutkan je lah, saya pun makan. Apa benda saya tak ingat malam tu, mungkin roti canai kot. Mungkin benda-benda macam tu, saya sensitif ke kan. Saya bedal juga. Balik pada tu, esok-esoknya dah ada cek berik, berulang kali dalam toilet. Actually penyakit ni saya dah ada dulu, 2010. Tak sangka pula tahun ni pula dia datang balik pada waktu macam gini. Aduh, saya frust jugalah. Tapi difahamkan sebenarnya Lan sekarang ni patutnya operate. Betul. Senang cerita saya ada tanggungjawab saya. Benda tu perlu saya langsaikan dulu. Maksudnya kalau saya betul-betul nak operate nanti, saya memerlukan masa rehat yang panjang. Minimum 10 hari. So saya tak boleh melakukan apa-apa aktiviti, lasak, apa-apa aktiviti pun saya tak boleh. So saya kena postpone dululah. Adakah Lan rasa dugaan kali ni bertimpa-timpa? Yalah, setelah menarik diri daripada Crystal, lepas tu macam gini pula jadinya kan. Yalah, biasalah dia duga. Allah bagi dugaan tu kepada hamba-hamba dia. Mengikut kemampuan. So apa yang dia bagi ni sebenarnya dia tahu saya mampu. So saya anggap benda ni satu kurnia dia lah yang sayang pada saya. So saya ambil benda ni positif, saya kuatkan semangat saya. Saya ada tim saya yang memberi semangat, isteri saya terutamanya. So benda ni menjadikan saya lebih kuat, bersemangat dan akan terus berjuang lah, itu je lah. Okey Lan, bila Lan menarik diri daripada kumpulan Crystal yang Lan dah, apa orang kata, 20 tahun dengan kumpulan tu. Jadi kiranya itu adalah baby Lan. Jadi rasa tak ialah terkilan ke, kecewa ke? Okey, saya dah fikir masa-masa saya dah buat keputusan minggu lepas. So saya dah, kalau boleh dah tak nak toleh ke belakang, saya nak move on je. Mengikut orang cakap apa, nasihat orang-orang lama juga, move on. Sebab benda ni orang cakap apa, kerjaya yang akan saya bawa sampai bila-bila, yang akan ni sumber rezeki utama saya. So saya kena teruskan je lah untuk dapat rezeki. Kalau dalam pada Lan nak move on tu, tapi orang kata Lan masuk diri je, lupa diri, apa kes? Saya rasa follower lebih tahulah. Maksudnya follower saya, follower band, follower Gegar Vaganza sendiri dan orang sekeliling lebih tahu, lebih faham. So saya tak perlu pandang sudut negatif, di mana senang cerita tak payah pandang orang yang tak faham. Saya pandang ke depan je. Tapi ada tak, dia dah lepas masing-masing keluarkan statement, ada tak berjumpa, bersua muka membincangkan isu ni? Saya dah tak keluar apa-apa statement. Saya dah move on. Kalau berjumpa, berselisih pun saya tak ada masalah. Sebab saya, benda ni saya ambil positif. Cuma ramai yang bertanya dari segi hal untuk bekerjasama tu, mendatang saya tak pasti. Buat masa ni tak boleh lagi lah. Itu je lah. Okay, selain daripada GV, apa lagi latest project Lan? Dah jadi Lan solo ni? Single baru secara solo.
Dan selepas tu mungkin rangka promosi bila sendiri tu mungkin segala keputusan, segala apa kehendak mungkin saya sendiri, kemahuan saya sendiri. So insyaAllah lah kot. Rezeki tu ada di mana-mana insyaAllah. Sebenarnya saya rasa bersalah juga sebab masa konsert yang kelima minggu lepas, balik pada konsert tu saya teringin sangat nak makan tosi, teringin sangat-sangat. So macam dia kata besok lah, saya cakap tak nak, saya nak malam ni juga tak boleh tidur. Tapi sampai kedai tu dia order roti canai, saya order tosi. Saya tak tahu lah, mungkin nasib dia tak baik kena dekat dia. So dia cerit berit, cerit pedik sampailah itulah kan. But then nak kata dalam keadaan macam ni, saya tahu dia ada saya je. Dia ada saya, walaupun saya rasa bersalah, saya tahu dia ada saya. Dia tak ada orang lain. Even though daripada dulu pun memang saya berdua je dengan dia, pergi mana-mana pun. Jadi senang hanya Sheila dengan yes, dia yang tahu. Saya je yang tahu apa-apa keputusan ke, apa-apa masalah dia, sedih ke, memang saya je yang tahu. Sebab kita memang tak ada kawan, kita orang berdua. Hidup kita orang memang berdua je macam tu. So bila dia sakit macam ni, saya agak dah, saya dah redha lah. Macam apa-apa nak jadi, jadilah. Sebab saya dah tahu keadaan dia, condition dia. Even though sebelum dia naik stage tadi pun dia tak boleh berdiri. Lepas tu then bila lepas show tadi pun dia langsung tak boleh, dia flat, dia baring. Tapi saya dah macam, saya redha lah, nak jadi-jadi. Tapi tak sangka lah, mungkin berbekal kesemangat dia dan rezeki anak-anak, alhamdulillah. Saya rasa sebagai seorang isteri, saya selut dan saya respect lah dengan semangat yang dia ada tu. That's the reason kenapa memang saya atau Len memang tak masukkan dekat mana-mana media sosial. Sebab saya takut nanti orang cakap meraih simpati ke apa. Tapi keadaan sebenarnya saya dengan dia yang tahu. Last kali Len, buat sesama dengan Fana. Apa game?